Mati aku dah, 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 dah. Halal, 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 halal. Asyik baik. Dia bawa geng. Kita pun bawa geng. Tengah-tengah dia ada dia pipi Melissa eh. Matilah aku mati. Yes, gaming. Drax PUBG M tukar kepada Drax MLBB ke? Ya, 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 guys. Dia nak muntah dah, nak muntah dah dia main apa PUBG tu, bagilah rehat sekejap. Dia nak pergi game, dia cakap dia mau stream. Takut dia lah. Takut dia, goyang dia. Dah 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 dah, cuci cuci cuci. Adik ipar, waktu salam adik ipar. Kau lagi, kau lagi, sini kau, sini kau, sini kau. Dia bawa geng. Kita pun bawa geng. Dek, dek, turun, turun, dek. Dorang tentu. Sepuluh dari milimeter Slayer featuring Lider. Okey, bang. Okey, kawan. Ya, okey, okay, memang Slayer, memang okey. Lawan aku sini kau. Lawan aku berdiri. Eh, Drake, kita berdua je ni. Yip berhenti lah, Yip berhenti. Mati aku tu. Flicker, flicker. 5.40. Kurang. Kita siapa dah nanti ni? Nak masuk ke? Masuk. Kalau kau masuk, jangan malu-malu. Dia dah ke belakang. Jangan malu-malu. Oh, lo. Allah. Allah. Ya Allah, ya Tuhan ku, macam mana ni? 5.58 eh. Mati aku. Apa, lalang. Mati je lah aku. Lalang eh. Yeah, dapat kill. Mati aku dah, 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 halal, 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 pecah tawa ni, bibi. Pecah tawa ni, oi. Tengok dia punya tawa ni, man. Wajak betul lagi. Mari tak pergi ada sini. Tengok dia punya tawa ni, man. Mati dah dekat si Kufra tu. Kasih kill dia, Drake. No, tak boleh, duk. Tak apa, tak apa. Dia free, eh. Oh, goyang dia. Oh, tadi, ai. Masuk, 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 masuk. Geramnya aku. Assalamualaikum. Fokus betul eh. Eh, bola siapa dah tu? Ya Allah, Babito. Sabar dulu dah. Tak betul dia. Tak betul dia. Dia pergi. Woi, siapa Karina? Karina damage. Boleh tak tembak, boleh tak tembak. Mati kau, kau ingat boleh tembak. Dia tembak tadi tu. Aduh, lucu je lah. Ayah immune lah eh. Saya buat damage lagi lah eh. Dia buat damage lagi lah. Eh, baik tak speed lagi lah. Mana ini minyak ni? Sebab kalau nak immune pun macam rugi. Eh, dah habis. Nah, nah, nah,
nah. Kedai Umum dekat mana? Dekat Kelang. Goyang bagi kita orang semua. Tengok Kimitsu no Jumbo. Your team destroyed a turret. No Yai pun asyik tahulah. Boleh so, boleh. Aku pakul so. Baru dia flicker tadi so. Macam mana aku nak pecah kawan ni kalau macam ni. Mati aku duk. Mati aku. Aduh, ngam-ngam pula datang si Kufra tu, dia flicker lah Kufra. Semangat nak push season baru. Dia selalu season baru akan buat kita semangat. Lepas tu dah start kalah-kalah kan. Ah, lantak ah. Main je lah, menang-menang, kalah-kalah. Dia cerita lah. Dia awal season je guys. Semangat. Kita kira semangat lah. Macam saya awal-awal dulu masa awal season kan. Semangat lah. Lepas tu dah lama-lama malas. Lalu setiap kali keropok moni hidang petang pagi. Keropok. Dia keropok guys. Iklan keropok. Terima kasih keropok. Can I see your setting later ya, kejap ya. Loh. Gila baru orang. Kurang ni sikit lah. Lembu aku menjadi kan. So lo baca komen mana? Saya dulu saya baca. AB saya baca. YT saya baca. Kalau ada rezeki saya akan dapat. Apa yang dia cakap tadi? Keropok moni. Tapi tu lah. God ada buff ke? Saya tak pastilah God ada buff ke tak. Keropok moni. Bisa main Indonesia. Halo, salam dari Indonesia. Emblem so. Okay. Tak seru kan? Tak seru. Apa sukan paling favorite selain main game? Kawan. Selam dari Pluto Indonesia. Futsal? Badminton pun saya main juga. Aku sebagai pemain XP.